Hai, Assalamualaikum, selamat pagi. Okey, hari ni kita ada satu 7 series 740 Li. Okey, ni satu model lama lah. Model tahun 2008 ke 2015. Okey, hari ni customer komplain ada bunyi pelik. Ada bunyi pelik masa kita on aircon lah. So first of all kita kena tengok dulu. Kita kena diagnose dulu, adakah betul tak betul bunyi pelik tu, ada ke tak ada. So untuk kita diagnose, kita tengok, kita try on dia punya blower dalam keadaan ignition on ya. So kita tengok, kita on blower dia. So kita dengar. So makin kita kuatkan speed dia, kita akan dengar satu bunyi ya. So kalau kita slow kan, dia akan slow bunyi tu. So kat sini kita suspect blower dia ada problem lah. So nanti kita akan buka, kita akan check balik blower dia, adakah betul-betul blower dia problem. Alright. Okay, sekarang kita boleh access dia punya blower lah. Ini adalah kotak blower dia. So untuk kita kena pasti lagi, to make sure dia, so kita kena try main speed up dia punya blower aircon. Kita start daripada slow lah. Saya akan naikkan satu-satu, kemudian kita dengar balik dia punya blower, bunyi blower dia. Laju speed dia, blower dia buat lah bunyi. Alright, so nanti kita akan buka blower ni, kita make sure dalam tak ada abu ataupun biasa kita kena kertas tertinggal di dalam lah. Itu juga boleh menyebabkan aircon tak sejuk. So kalau kita tengok, bila kita buka microfilter ni terlalu banyak daun-daun kering lah. So maksudnya microfilter ni berada dalam keadaan sangat kotor. So kita tengok dalam pun penuh dengan daun-daun dan ranting. So nak tahu penyebabnya, kita check. Kita buka hood depan, kita check area depan ni. So mesti penuh dengan ranting-ranting kayu. Nampak tak? So betul tak? So penuh. That's why dia masuk dalam. Supposed to be lama-lama dia akan jadi sumbat. So kalau boleh kita elakkan daripada kita parking kenderaan kita bawah-bawah pokok. Daun-daun kecil dan ranting-ranting kayu ni akan sumbatkan. And bila dia sumbat, air yang bertakung tu dia akan start meleleh masuk ke dinding body ni lah. Tu pentingnya kita kena elakkan, kalau boleh elakkan parking bawah pokok terlalu lama.
Okay, kita dah bersihkan tadi blower tu dengan tembak angin lah. So depan dengan belakang kita dah bersihkan. So kita test memang dah tak ada bunyi lagi lah. So kita tukar terus dia punya microfilter. Kita pakai part original. So lepas kita tukar ni dah tak ada bunyi. So itulah masalah dia. Biasanya memang akan tersumbat kalau kita parking bawah pokok terlalu lama. Alright, itu saja untuk hari ini. Terima kasih.